adalah forum hari ini. Tajuk yang akan kita bincangkan mungkin selalu kita dengar, tetapi sebenarnya sangat besar maknanya, yaitu falsafah pendidikan kebangsaan dan pengajaran bahasa Melayu pada masa kini. Seperti yang kita ketahui, Kementerian Pendidikan Malaysia ataupun KPM telah memperkenalkan falsafah pendidikan kebangsaan ataupun FPK sebagai asas sistem pendidikan negara. FPK menegaskan bahwa pendidikan ialah usaha untuk berterusan untuk melahirkan insan yang seimbang dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani ataupun JS. Namun, persoalannya sejauh manakah kita benar-benar menghayati dan mengaplikasikan falsafah ini dalam pengajaran bahasa Melayu di Bidik Darjah. Sebelum kita pergi lebih jauh, izinkan saya memperkenalkan panel-panel kita pada hari ini. Saya Jatrisha Erika sebagai moderator forum pada hari ini. Panel pertama kita ialah Stephanie. Beliau akan menguraikan konsep dan kepentingan falsafah pendidikan kebangsaan serta hubungannya dengan pembentukan insan seimbang. Panel kedua ialah Irene. Beliau akan membawa kita melihat skenario semasa PDP bahasa Melayu, termasuk perubahan akibat teknologi, digital dan gaya pembelajaran generasi pada masa kini. Panel ketiga kita ialah Hardia. Beliau akan membincangkan cabaran yang dihadapi dalam pengajaran bahasa Melayu serta mencadangkan langkah penambahbaikan yang relevan dan praktikal. Jadi, forum kita pada hari ini akan bergerak dari asas falsafah kepada realiti semasa dan seterusnya kepada cakaran serta penyelesaiannya. Baiklah, saya akan mulakan dengan panel pertama, Stephanie. Seperti kita tahu, ramai pelajar boleh menghafal definisi FPK. Tetapi, pada pandangan Anda, apalah maksud sebenar FPK dalam konteks Bidik Darjah? Baik, terima kasih moderator. Jadi, falsafah pendidikan kebangsaan atau sebelum ini kita kenali sebagai falsafah pendidikan negara bukanlah satu definisi di dalam dokumen resmi, tetapi ia adalah satu panduan untuk membentuk pelajar secara holistik ataupun secara keseluruhan dari segi jasmani, intelek, emosi dan juga rohani. Jadi dalam pengajaran bahasa Melayu, falsafah pendidikan kebangsaan ini dia dapat diterapkan melalui aktiviti seperti analisis cerpen, perbahasan dan juga penulisan esei. Jadi pelajar mereka bukan saja belajar tentang struktur bahasa, tetapi dalam masa yang sama mereka juga belajar tentang nilai empati, bertanggung jawab dan juga hormat menghormati. Jadi bahasa Melayu dia bukan saja sekadar subjek wajib lulus ataupun subjek pemeriksaan, tetapi juga merupakan satu medium untuk pembentukan sosial dan juga identiti nasional. Menarik apabila Anda menekankan tentang pembentukan sosial. Kadang-kadang kita terlalu fokus pada makan sehingga kita terlupa nilai yang ingin dibina. Terima kasih atas penjelasan Stephanie. Sekarang kita beralih kepada panel kedua. Irene, pada pendapat Anda, apakah perubahan paling ketara dalam PDP bahasa Melayu pada masa kini? Oke, terima kasih Erika. Perubahan paling jelas ialah penggunaan teknologi dalam pengajaran. Guru sering menggunakan platform seperti Google Classroom untuk perkongsian bahan dan tugasan. Jadi, guru boleh menggunakan Google Classroom untuk berkongsi bahan yang berfaedah kepada anak kelas. Oke, pendekatan seperti pembelajaran berdasarkan proyek dan kelas juga semakin digunakan. Namun begitu, pengaruh media sosial menyebabkan penggunaan bahasa rojak dan sintakkan tidak formal semakin biasa dalam kalangan pelajar. Selain itu, generasi sekarang lebih tertarik kepada pembelajaran visual dan video pendek berbanding dengan teks panjang. Betul ya, kadang-kadang jika kita sebagai guru bagi teks panjang pun sudah nampak sudah terpelajari, sudah mulai hilang fokus dan mereka merasa bosan. Iya, oleh itu guru perlu lebih kreatif dan fleksibel dalam pendekatan pengajaran. Jadi sekarang nih teknologi bukan masalah, tetapi
tetapi cara kita menggunakannya yang menentukan keberkesannya. Betul? Betul sekali. Hardia, pada pendapat kamu, apakah cabaran yang lebih mencabar yang dihadapi dalam PDP Bahasa Melayu pada hari ini? Ya, terima kasih moderator dengan soalan yang diberikan. Saya juga tertarik dengan perbincangan dengan kita sebelum ini, terutama tentang teknologi dan perubahan gaya pembelajaran generasi ini. Sebenarnya perkara itu sangat berkait rapat dengan cabaran dalam pengajaran bahasa Melayu. Antara cabaran utama yang kita hadapi ialah pengaruh media sosial yang semakin kuat dalam kalangan pelajar. Penggunaan bahasa rojak, singkatan tidak formal dan ejaan yang tidak standar kebiasaannya sering berlaku antara mereka. Secara tidak langsung, hal ini menjelaskan penguasaan bahasa Melayu standar dalam konteks akademik. Selain itu, dalam era globalisasi, bahasa Inggris sering dilihat lebih penting dari peluang pekerjaan teknologi. Keadaan ini menyebabkan ada pelajar yang kurang memberi penekanan terhadap bahasa Melayu. Sedangkan bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan dan medium pembinaan identiti negara. Cabaran seterusnya ialah perubahan gaya pembelajaran generasi Z. Mereka lebih tertarik kepada kandungan visual, interaktif, dan pantas berbanding teks yang panjang. Jika guru masih menggunakan pendekatan tradisional seperti ini sepenuhnya, pelajar mungkin mudah hilang fokus dan kurang berminat. Namun begitu, saya berpendapat bahwa cabaran ini bukan alasan untuk kita berputus asa. Sebaliknya, ia adalah peluang untuk kita melakukan penambahbaikan. Jadi, pada pendapat kamu, apakah cadangan yang boleh dilaksanakan? Antara cadangan yang boleh dilaksanakan ada 3, yaitu pendekatan pembelajaran berasaskan proyek. Contohnya, pelajar boleh menghasilkan dokumen pendek, blog, atau pembentangan isu semasa menggunakan bahasa Melayu yang formal tanpa ada gabungan dari bahasa yang lain dengan tepat. Dengan cara ini, mereka belajar bahasa dalam situasi sebenar, bukan sekadar untuk peperiksaan. Selain itu, pentaksiran autentik seperti debat, forum mini, pembentangan boleh membantu meningkatkan kemahiran komunikasi serta keyakinan diri pelajar. Yang paling penting adalah integrasi teknologi perlu dilakukan secara terkawal dan beretika supaya ia menyokong pembelajaran serta selari dengan aspirasi falsafah pendidikan kebangsaan. Kesimpulannya di sini, kita tidak perlu menolak perubahan, tetapi kita perlu bijak menyesuaikan diri dengan perubahan tersebut tanpa mengabaikan nilai dan matlamat pendidikan yang sebenar. Terima kasih. Jadi, melalui panel ketiga kita Hardia, sebenarnya kita tidak perlu menolak perubahan, tetapi menyesuaikan diri dengan perubahan tersebut. Ya, yang penting berpaksikan dengan FPK. Oke, terima kasih. Sekarang saya akan memberi soal refleksi ringkas untuk semua panel. Jika diberi peluang mengubah satu perkara dalam PDP untuk bahasa Melayu hari ini, apakah yang akan Anda utamakan? Stephanie? Baiklah, terima kasih moderator. Jadi pada pandangan saya, konsistensi penerapan nilai dalam setiap aktiviti pembelajaran dan juga pengajaran. Erin? Ya, bagi saya yaitu kreativiti penggunaan teknologi dalam pengajaran. Pada saya pula penekanan terhadap penggunaan bahasa standar secara konsisten. Oke, terima kasih. Sekarang saya akan buka pada sesi soal jawab. Persilakan. Ya, saya mau bagi saran. Ya, sebelum itu nama saya Siti Nafsa. Saran yang saya akan bagi adalah bagaimanakah teknologi membantu meningkatkan kemahiran menulis pelajar. Terima kasih di atas soalan saudari Alapsa. Oke, terima kasih saudari Alapsa untuk soalan tersebut. Baiklah, teknologi ini sangat membantu dalam meningkatkan kemahiran menulis pelajar dengan memudahkan untuk pencernaan idea, menyimak tata bahasa dan juga memperkaya kosakata. Contohnya, pelajar boleh menggunakan Google Document untuk mendapatkan maklum balas segera daripada guru dan juga rakan. Dan seterusnya, saya percaya
sering digunakan oleh pelajar pada masa kini. Jadi AI itu dia sangat membantu dalam merangka ide untuk kita buat tugasan dalam seharian. Itu saja dari saya. Ada yang menjawab soalan Anda? Ya, terima kasih. Oke, seterusnya saya ada soalan. Nama saya Dedekin Hanes, dan soalan saya, adakah media sosial mempengaruhi penggunaan bahasa pelajar? Terima kasih dengan soalan yang diberikan. Seperti yang telah kami bincangkan dalam forum kami tadi, ya, pengaruh media sosial ini sangat menjadi pengaruh besar. Tetapi ia boleh terkait dengan bimbingan guru. Pelajar boleh membedakan penggunaan bahasa formal dan tidak formal dengan adanya guru untuk bimbing dorang. Ada yang menjawab salah? Oke, terima kasih untuk soal yang diberikan. Jadi sebagai rumusan forum kita pada hari ini menunjukkan bahwa FPK merupakan asas pembentukan insan seimbang. Bahasa Melayu adalah medium penting dalam pembinaan ilmu dan identiti nasional. Perubahan teknologi membawa cabaran dan peluang, dan penambahbaikan perlu bersifat inovatif tetapi tetap berteraskan nilai. Kesimpulannya, pengajaran bahasa Melayu bukan sekadar tentang struktur ayat dan tata bahasa, tetapi tentang membentuk pemikiran, sosial, dan jati diri generasi masa depan. Sekian saja forum kita pada hari ini. Terima kasih.